Alhamdulillah, pagi ini Zul akan kukus 11 kg beras pulut yang telah Zul rendam dengan kunyit malam tadi. Untuk dibuat ni, pulut kuning. Pulut kuning sebanyak 100 paket, insyaAllah. Pulut yang Zul rendam tu kan, Zul dah basuh, Zul dah kukus dah satu kali round ni. Ni seround ni, Zul dah kukus. Sekarang Zul nak arung dengan santan. Tadi kan Zul dah masukkan satu sudu garam. Gula lebih kurang dua sudu. Letak je ikut citarasa kita. Lepas tu masukkan santan. Arung. Arung maksudnya masukkan santan, gaul rata dan kita akan kukus lagi sekali. Lepas tu masaklah pulut ni. Pulut senang je nak masak, insyaAllah. Yang tak biasa masak pulut tu, cubalah ya. Ini tuyung. Orang Terengganu panggil tuyung. Sepatutnya Zul guna dua tuyung ni, tapi banyak sangat order hari ni. Yang sebelah sana nanti Zul mesti masak nasi Arab. Yang ni, ini rendang. Ni baru paste, baru kuah rendang ni. Belum masukkan ayam lagi ni. Sebanyak 100 ketul. Zul buat lebih lah, siapa-siapa nak order yang extra tu nanti. Ini pulut kuning ni dah masak dah, alhamdulillah. InsyaAllah dah masak, Zul tengok dululah. Kita tengok dulu dalam jadi guana. Ha, macam tu. Alhamdulillah ni dah masak. Zul akan pindahkan ke dalam periuk besar yang di hujung sana. Zul dah buka dah apa tu, tudung dia tu. Pindahkan, lepas tu akan kukus lagi mungkin 5-6 kali lagi lah ni. InsyaAllah. Rendang ni tadi kan Zul masukkan ayam. Masukkan ayam. Periuk ni mungkin Zul akan masukkan 60 ketul. Zul asingkan kuahnya menjadi dua tu supaya ayam tu tadi dia tak letak banyak. Jadi risiko nak hancur ayam tu tak adalah, insyaAllah. Okay. Zul baru lagi Zul masukkan ke situ. Lambat lagi ni masak ni. Kena tutup dulu. Bagi empuk. Dan air tu kering. Tu nampak kan? Zul dah angkat dah dari tuyung tu. Zul letak bawah dulu. Lepas tu Zul nak gaul dengan garam, gula dan juga santan. Zul dah masuk dah. Mula-mula tadi sedikit santan ni. Gaul je lah bagi rata. Kemudian nanti kita kukus sekali lagi. Okey, alhamdulillah rendang ni hampir masak. Zul akan masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Penyedapnya yang tak ada mesti carilah, kalau boleh mesti adalah. Ini daun kunyit. Sedap ni, ada ni sedaplah. InsyaAllah. Okey, dah nak masak ni, nanti Zul nak baking cepat-cepat. Tak nak lambat dah kan. Takut lambat, kesian customer Zul. Okey, satu periuk lagi. Di sana, satu periuk lagi. Yang ni, yang ni juga. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan daun kunyit ni. Subhanallah, baunya, baunya, ya Allah, baunya, baunya tu semerbak dalam rumah Zul. Yang ni sikit lagi nak masak, tak apa, Zul dah masukkan daun kunyit tu, bagi jelila. 2 minit lagi Zul akan tutup dah ni, tak boleh lama-lama kan. Tak nak ada ayam tu hancur, Zul nak bagi satu ketul, suara macam tu biar cantik. Alhamdulillah, pulut kuning ni, yang ni dalam 10 kg ni dah siap. Di sana ada satu lagi. Satu kali kukus lagi tu habislah. InsyaAllah. Ini Zul akan bungkus ni, pulut kuning ni. Selepas sahaja Zul siap bungkus nasi Arab ni. Nasi Arab order khas hari ini. Nampak tu RM7. Nak cari mana murah gini dengan Zul lah. Ayam besar-besar, stokor-stokor, nasi istambung. Dengan Zul. WhatsApp Zul ya. 0199623581. Alhamdulillah siap dah. Alhamdulillah siap dah packing nasi Arab ni. Kena masukkan dulu semuanya ke dalam plastik. Sebab Zul nak packing pulut kuning pula. Itu banyak lagi 100 paket. Jawatan kosong adalah sekarang ni. Alhamdulillah sekarang ni Zul sedang masukkan air ke dalam gelas ni. Harga sekiasa RM1 je satu. Satu gelas. Sirap ais, teh ais semua boleh pilih nak air apa. Siapa-siapa nak order nasi bersama air, WhatsApp Zul ya.
Ya, alhamdulillah, syukur. Ni round yang pertama Zu packing nasi pulut kuning bersama dengan rendang ayam. RM5 murah jebah, tak ada kat lain dah. Yang lain jual RM16, RM17, RM18, RM8, RM9, RM10. Yang Zu RM5 je. Ada yang cakap kenapa Zu letak dalam polistrin putih? KKM larang. Okey. Zu guna polistrin putih ni sebab ni request customer yang nak harga RM5. Kalau nak yang harga RM8, RM10, RM12, RM14, RM16, Zu akan guna packaging yang mereka nak lah. Okey. Ada yang kecam juga. Tak apalah, nak buat macam mana. Okey, siapa-siapa nak nak order WhatsApp Zu ya. Banyak lagi ni Zu kena packing.